Khazanah Nasional Berhad, Khazanah Permodalan Nasional Berhad serta Fashion Valley Sendirian Berhad perlu diberi masa untuk memberi penjelasan berhubung kerugian pelaburan berjumlah RM43.9 juta. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, ini kerana ia melibatkan dana awam. Isnin lalu, Kementerian Kewangan memaklumkan Khazanah dan PNB memperoleh RM3.1 juta hasil penjualan saham dalam platform e-dagang Fashion Valley kepada syarikat Bumi Putra and XBT Partners pada 2023. Khazanah dan PNB sebelum ini melabur sejumlah RM47 juta untuk pegangan minoriti dalam Fashion Valley.